otra, step up. Step up. Step up, step up. Relax, relax, relax. Main, main kalau main. Tip kau mana, tip kau mana, tip kau mana. Tip kau mana. Step up, segera out, segera out. Segera out, segera out, segera out. Oh, oh, oh. Relax kalau dia nak break. Jangan main game dia. Jangan main game dia. Kau jangan main game dia. Tip. Roll, roll kau lah. Seka, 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 seka. Seka, seka. Relax, relax. Sembuh kau mana tu? Sembuh kau. Sembuh kau mana? Hey! Oi! Relax kau lah, relax, relax. Main cantik, main cantik. Jangan main kelam kabut, main cantik je. Hands up. Hands up, hands up, hands up. Hands up. Out, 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 out. Out, out, out. Okay, go, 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 go. Oh, hey! Lagi. Sini, sini, sini. Oh. Touch, touch. Touch. Step in, step in, step out, step in, step out, stand by, step in, step out, stand by, step in, step back, stand by, ha? Out, out, kena out. Jangan main lutut dia. Push elbow ke mana? Push elbow ke mana? Push elbow ke mana? Push elbow ke mana? Relax, kena relax lah, relax. Jangan kelang kabut. Push elbow ke mana? Push elbow ke mana? Dia open tu. Oh. Push elbow ke mana? Bola. Tangan atas. Tangan atas, tangan atas. Elbow ke mana? Step in, step out ke mana? Roll ke mana? Seke, seke. Yes. Seke, seke. Switch, switch, switch. Switch, switch. Bola switch, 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 switch. Masuk, switch, masuk. Switch. Okay, okay, okay. Okay, cun, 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 cun. Masuk, masuk, masuk. Ni. Masuk, Anis. Okay, dah, dah. Tip kau mana, korang? Tip, tip kau mana, tip kau mana, tip, tip, dengan elbow, tip elbow, tip elbow. Suka main punch kau mana, suka main punch kau mana, suka main punch mana. Dengar suara Daddy, dengar suara Daddy. Dia open tu, dia open tu. Go, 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 go. Masuk laju sikit. Keluar sini. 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 Bola, tak ada benda masuk je. Oh, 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 oh. Jangan pegang. Rob, rob. Rob. Jangan pegang, rob. Bola, elbow, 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 elbow. Go, go!
Blanje, Lagi. Una, puse, roll, yes, go! Yeah, Lagi!